Sirim Berhad kini diiktiraf sebagai peneraju Piawaian dan Pensijilan Keluli Hijau sekaligus mewujudkan standar global bagi keluli sifar bersih. Langkah itu bagi memulakan revolusi keluli hijau dan memenuhi permintaan terhadap produk mesra alam. Kerajaan kini komited mentransformasikan industri pembuatan khususnya dalam keluli selaras dengan trend global. Malaysia recognizes the significance of sustainability and the need to adapt to an ever-changing environment means that sustainability or ESG is no longer an option. MITI turut bekerjasama dengan pelbagai pihak untuk merangka Pelan Hala 7 Peralihan Hijau bagi industri besi dan keluli selari dengan Pelan Induk Perindustrian Baharu 2030.